What up, guys? Di sini. Sebelah rumah punya budak. So, ha, dalam video hari ni, aku nak ajak... Oi, apasal rambut macam ni ya? Okay, aku nak ajak korang sajalah, borak-borak nak buat video hari ni. Macam mana nak vlogging? Ha, okay, pertama kali vlogging ni, okay, korang kena pakai kasut dulu. Ha, pilih kasut dulu. Okay. Ha, lepas tu, kita pilih kereta. Ha, kalau tak ada kereta, pilih motor. Weh, motor ni apasal? Motor ni untuk bawa, tapi dah... Bagi kena sidai ni. Alah, tengok. Ha, ni dah modified ni. Ni Kawasaki. Ha, tengok. Nak pilih ni ke ni? Kalau yang tu senang sikit lah. Yang ni manual. Halo, budak-budak. So, vlogging ni memang susah kadang-kadang. Kalau nak cakap susah sangat. Actually, tak sangat. Kalau korang buat daily kan. Actually, dia senang. Aduh, tengok. Back. Sebab sebelah tangan kenapa pegang kamera. Aduh, sebelah tangan lagi kena pegang inilah, pegang itulah. So kita kena letakkan phone dekat lantai ke mana-mana. Sebab kalau vlogging kan, korang kena selain rekod muka korang sendiri, korang kena rekod kereta lah ataupun jalan raya ataupun timelapse. Tapi kalau nak cepat kan, timelapse memang habis masa. So kita just rekod kereta kejap-kejap lah. Tapi lupa, sebelum korang rekod kereta, korang kena rekod masuk kereta dulu. Macam ni. Ha, tutup pintu, lepas tu buka kereta. Ha, semua dah on. Ha, bunyi engine dah start. Korang kena keluar sekali lagi. Sebab vlogging ni actually dia banyak fake tau. Ha, setengah orang dia buat real, setengah orang dia buat fake. Kalau fake tu, kebanyakan fake tu dia nampak lagi kencau lah. Ha, sebab dia ada banyak scene. So kita kena keluar balik. Kita kena letak phone dekat luar untuk rekod kereta reverse. Ha, macam-macam. Okay, dah ambil kamera dah balik. Bising kan sebelah. So, saya tak ambil dulu lah. Boleh lah, korang tunjuk vape sikit-sikit. Kalau korang ada vape kan. Vape ni satu item yang agak extra bagi korang. Satu device ataupun satu gadget lah. Kalau bagi Adrian, Adrian boleh dikatakan extra gadget lah. Dalam konten video kan, kadang-kadang buat reviews. Eh, bukan buat reviews, kita buat video vlogging. Kita boleh add on sikit-sikit asap. Yang bunyi tu saja-saja. Okey. Yang ni pula, kita tutup pintu. Kita rekod tutup pintu. Hello, okey, hari ni saya nak keluar rumah. Lepas tu tutup pintu. Macam ni. Tutup. Lepas tu jalan. Macam-macam lah vlogging. Hello. Vlogging ni banyak jenis. Ada yang fakta, ada yang tak fakta. Dia macam rekod macam ni. Ni seatbelt ni. Okey, hari ni aku pasang seatbelt. Okey, lepas tu jalan kereta. Dia macam vlogging ni. Dia macam vlogging daily life lah. Yang apa yang korang buat, korang just masukkan dalam video. Daripada petang, pagi, petang. Tetapi Adrian bangun lewat. Sebab Adrian edit video sampai pukul 7 pagi. Sekarang dah pukul 6 dah. Astaga. Okay. So dalam topik hari ni, actually Adrian just nak tunjuk korang lah lifetime lah. Daily time lah. Macam vlogging. Lepas tu nak rekod apa yang penting. Point tu kita nak cakap dalam video ni. Point yang apa yang kita kena cakap tu, the first thing, kalau kita rekod vlogging, kita kena ada passion. Okay, cakap bukan yang suruh paksa korang cakap cepat sangat. Sebab cakap cepat sangat, macam Adrian ni orang Cina, kalau cakap Melayu cepat sangat, dia boleh tersengkut. Tengok, dah cakap salah. Dia tersangkut. Dia banyak perkataan yang salah. Tetapi tengok, lightning ni dah tak cantik. Sebab ada lightning. Lepas tu, first thing, kena ada passion. Kita kena ada passion masa kita buat vlogging. Disebabkan kalau video itu, satu video tak ada passion, video itu memang akan boring. Korang tengok video itu, korang akan skip. Korang akan tekan next ataupun tekan skip. So tak syok lah. Jadi sebagai seorang vloggers kan, vloggers. Actually, Adrian tak sarankan korang panggil korang sendiri vloggers. Kalau korang seorang yang vloggers, yang tengok
video ini, kita adalah content creator. Sebab vloggers tu actually dah outdate dah. Dan kalau sesiapa yang bukan vloggers, bukan content creator, alang-alang nak belajar jadi content creator, Idris akan ajak korang supaya video korang jadi lebih cool, lebih aktif. Okay, sebab dengan sekarang pandemik kan, Adrian tak tahulah, kes semakin increase, lepas tu kes semakin turun setengah tempat, fasa 1, fasa 2, fasa 3, setengah orang dia masih tak boleh kerja. So kalau why not korang ambil satu kamera, walaupun kita tidak kira lah kamera apa ke, phone ke, iPhone ke, Samsung ke, Vivo, Oppo. Actually untuk kamera tu, dia punya megapixel tu penting juga. Tapi as a vloggers kan, actually kalau korang ambil dengan angle yang betul, ada cahaya, korang tidak perlukan megapixel ataupun low light punya phone yang kencau-kencau. Actually dia boleh pakai juga. Tetapi satu barang yang Indra nak cakapkan, jangan record video tengah bawa kereta macam Adrian. Just kidding lah. Sebab Adrian pakai Osmo ni, Adrian nak tunjuk korang pun tak boleh. Adrian pakai ni Osmo ni, Adrian nak bagi tahu juga, Adrian recording dengan Osmo. Lepas tu korang boleh komen dekat bawah, sebab Adrian tengah pening nak cari kamera yang baru. Adrian dah banyak kamera actually, sebab Adrian punya kerja mah. Adrian bukan lansi, Adrian sebab Adrian buat kerja, lepas tu Adrian buat review, lepas tu Adrian kena banyak kamera. Adrian ada Osmo, iPhone 12, iPhone 11, lepas tu EOS R Canon, lepas tu Nikon, lepas tu Sony RX. So Adrian coming soon nak fikir nak beli Sony ZV-1. So kalau sesiapa yang vloggers ataupun photographer, videographer, kalau korang nampak video ni, korang boleh try suggest sedikit kamera apa yang bagus, yang syok untuk vlogging, untuk nak record semua barang pun boleh. Dia ada keluar satu ZV-1 dengan satu lagi yang bulan, berapa bulan ni, 5 bulan ni baru keluar, adalah nama apa dah, Sony yang apa dah, Adrian dah lupa. Adrian baru check dekat phone, Sony ZV-1 dengan satu lagi yang baru adalah Sony ZV-E10. So untuk sesiapa yang nak jadi vloggers, bolehlah budget-budget untuk kamera tu. Actually dia sangat kencau. Untuk ZV-1 dia tidak boleh tukar lens. Untuk ZV-E10 tu dia boleh tukar lens. Tetapi ramai orang cakap ZV-1 itu yang yang lama sedikit tu lebih baik daripada ZV-E10. Sebab ZV-E10 tu korang nak beli extra lens. Lens punya harga bukan main-main tu guys. Lens punya harga ni berapa ribu . So untuk kamera tu, dia punya kit set adalah lebih kurang dalam under 3,000 lah. So dalam video hari ini, tengok Adrian dah ada satu konten untuk suruh korang komen dekat bawah kamera apa boleh suggest. So kita buat vlogging macam ni, macam kita kena cakap sikit apa yang boleh suggest ataupun apa yang syok. So hopefully ramai member-member boleh komen, atau fans-fans ataupun kawan-kawan yang baru follows, mereka boleh komen di bawah. So selain vlogging kan, rekod sendiri kan, kadang-kadang kita kena rekod cinematic ataupun B-roll di tengah video tu, macam movie India. Mereka macam movie India kan, actually kita tengok movie 2 jam je, movie India 3 jam, lepas tu ada 2 lagu ataupun maksimum 3 lagu dekat dalam. Dia selit sini, selit sini, selit sini. So macam untuk creators kita ni, vlogging, vloggers ni, kita kena ada ambil sedikit awan ke, cinematic ataupun B-roll ke. Macam Adrian hari ni, Adrian malas sikit lah sebab Adrian cuma nak explain kasi korang tengok. Korang tengok muka Adrian dalam video Adrian 10 minit, example macam 10 minit, korang tengok video Adrian 10 minit pun kurang boring. So kita kena pusing lah kamera dulu, tengok Sungai Petan ni. Okay, sekarang saya tengah rekod Sungai Petan ni. Ini adalah Sungai Petan ni, nak on the way pergi beli Starbucks. Sebab as Adrian cakap, Adrian punya lifetime, daily life ni, kalau Starbucks tak ada memang susah. Kalau dunia ni tak ada Starbucks, Adrian susah nak jadi orang. Sebab once korang ada coffee tu, dia punya kafein dah ada dekat korang punya badan ni, korang ada kuat tau. Ada om nak buat video, korang rasa dia banyak idea datang ke kepala otak hang, motor ni kenapa. So Adrian dah cakap dah, rekod video jangan tengok kamera kalau tengah driving ni. Motor ni bukan Adrian yang salah, motor ni bodoh, dia tiba-tiba tekan bayar break. So sekarang sudah nak tiba dekat Village Mall ni. So kepada sesiapa budak yang duduk di Kedah ataupun Sungai Petan ni, korang mesti tahu lah tempat ni, Village Mall ataupun Legenda High. Actually dekat ni, tengok sini, rumah semua cantik-cantik, besar-besar. Adrian record pakai Osmo. Osmo ni panggil apa ni, Osmo Pocket 1,
bukan version 2. Sebab Adrian terbeli awal. Adrian dah beli Osmo Pocket 1. Lagi 2 bulan dia keluar Osmo Pocket 2. Kepala-pala tau dia, bodoh. So kenapa Adrian pakai Osmo ni? Sebab dia punya bateri tahan. Lepas tu dia compact. Kalau korang tak tahu Osmo Pocket ni, korang boleh search dekat Safari ataupun Google. Tengok dah sampai dekat Starbucks. So kita pergi tapau Starbucks kejap. Sebab Osmo Pocket ni dia senang, dia handheld kalau korang tak nak pakai phone kan. Sebab kalau nak pakai kamera yang besar-besar tu, korang nak masuk kereta, nak buat motor, susah sikit. Yang untuk Osmo Pocket ni dia senang sebab dia boleh macam action camera pun boleh, nak letak dekat helmet pun boleh, nak pegang pun boleh. Dia compact, dia semua all in one. Ni reverse camera ni, korang tengok. Ni Thanos dah nak mari ni. Thanos, tengok ni, Thanos. Ni cahaya ni, ni matahari. Sebab recorder kereta tu dia ciplak-ciplak sedikit. Kalau cahaya terang sangat dia jadi purple macam Thanos. As korang boleh dapat sedikit pendapatan kan dekat YouTube ataupun Facebook. Sekarang Facebook pun dah ada bagi duit tau. Itu Adrian dah receive berapa ribu, Adrian dah lupa dah. Aku rasa 3-4 ribu ringgit. Tapi untuk 3 ribu ringgit tu Adrian tak monetize video vape. Sebab vape ni kita tidak boleh monetize. Kita kena fair, okay? Sebab vape ni dia dilarang untuk 18 tahun ke bawah. So dalam video tu dia agak sensitif lah. Dekat YouTube pun, dekat YouTube ataupun dekat Facebook, kita tidak boleh monetize. Apa yang Adrian untung 4-5 ribu tu adalah video kereta Adrian, video vlogging, video biasa-biasa. So sekarang jangan merepek banyak sangat. Adrian pakai mask. Okay, so stay safe lah. Every time sampai sekarang kita juga kena pakai mask kalau nak interact dengan orang lain. Tutup turun kereta. Adik, tutup pintu, lock kereta. Jom kita pergi. Aku tengah vlogging. Ada nampak member dekat sini. Ha, tengok vlogging boleh nampak member dekat belakang. Anis, aku lupa bawa cup. Aku punya cawan. Sama satu je. Aku lupa nak bawa tumbler ni. Lagi-lagi aku suruh diskaun. Dia bagi diskaun. Special. Jam pukul 6:30. Dia punya warna sangat cantik. Dia punya cahaya. Macam ni punya masa korang rekod video cantik lah. Tapi aircon ni bising bodoh. Tak apa, kita masuk kereta tu. Aduh, untuk Starbucks ni kan. Ambil beg keluar. Oh, Adrian tak tipu. Kalau korang tiap-tiap kali pergi Starbucks tidak tahu apa yang nak minum, boleh try ni. VSCCB Vanilla Sweet Cream Cold Brew. Walaupun hari ni lupa nak bawa cawan tumbler, masih ada offer RM2. Sebab dekat sini Starbucks ni Adrian regular VVIP, super VIP customer, tiap-tiap hari datang. So mereka pun dah tahu dah sebelum Adrian sampai, mereka dah buat siap-siap dah. Kalau nampak muka aku telah masuk, tengah beratok, dah siap dah. So kadang-kadang boleh lah kalau lupa nak bawa tumbler kan. Sebab usually Adrian ada bawa tumbler, tunjuk, lepas tu mereka ada less RM2. So untuk minuman ni actually tak mahal. Kalau untuk Adrian lah tak mahal, dia RM14, lepas less RM2, RM12. Sekarang tahun 2021, ini macam yang drinks lah, kira average lah. Kalau nak banding dengan kopi, kopi O tu, jangan lah, okay guys. Harap-harap korang faham lah. So continue kepada topik hari ni. Dalam vlogging ni actually setengah orang korang kena depends on duration juga. Kalau duration tu dia lama sangat, dia terlalu lama, terlalu macam example 10 minit lebih tu, ramai orang dia boring sebab dia dah nampak duration tu kan. Dia dah tekan skip dah. Sebab kalau daily vlog yang tak ada content, yang tak ada apa yang nak cakap, yang tak ada apa yang suruh orang komen ataupun suggestion ataupun nak review, video tu akan jadi sedikit boring kalau orang tengok korang punya daily life. So apa yang korang kena buat adalah pendekkan video. Macam Adrian sekarang, Adrian tekan stop dululah. Adrian drive, lepas tu sampai studio kita baru ambil sedikit footage macam ni. Okay, wah, cahaya.
So tibalah masanya aku aku sampai dekat studio. Okey. Lepas tu aku punya daily vlogging, daily live macam ni lah. Beli Starbucks, kadang-kadang tak beli lah. Kadang-kadang beli. Kalau nak rekod video kan. Lepas tu ni studio aku. Tunjuk-tunjuk sikit. Ada Gundam lah, macam-macam lah. Lepas tu nah, ni kamera. Kamera. Ni kamera. Monitor, ni pun monitor, ni aku tekan on. Banyak tau, korang ingat nak buat review. Actually, bukan kaleng-kaleng tau, bukan main-main tau. Nak buat YouTube video, vlogging lain. Kalau nak buat review ni, nak cepatkan masa. Satu lagi nak buat details dengan nak record video yang sangat cantik. Macam orang tengah rakam TV3 tu, korang kena pakai kamera yang kencau-kencau macam ni lah, EOS R. Tetapi untuk kamera yang macam tu kan, korang nak bawa keluar, nak ambil gambar. Kalau nak ambil gambar orang lain boleh. Kalau nak ambil gambar selfie sendiri memang tak boleh. Itu pasal Idra nak cari sebiji lagi yang tak besar sangat, yang macam ni. Yang macam Sony RX Mark 5 ni. Okay. So aku rasa sampai sini sajalah video vlogging hari ini. Korang boleh try komen bawah kalau video yang Adrian cakap ada cakap salah ke, ataupun videographer sesiapa yang tengah pakai kamera apa ke, boleh komen di bawah. Okay. Kita jumpa di video vlogging yang akan datang. Bye bye.